Wah, ketua rombongan. Masuk aja. Hilang. Hilang. Apa deh? Apa? Tak nak laju sangat. Apa banyak Osman? Osman, Osman. Ramai-ramai dah panjat. Tengok. Cuba korang tengok ramai-ramai sebelum ni ramai-ramai apa? Tengok kepompong. Sini. Woi. Tengok sana.
rame-rame datang. Ada bunga. Bunga raya nanti rame-rame datang. Ini apa nih? Ini tempat dia makan. Tuh bunga. Alah besar ni. Besar ni je. Oh, sana. Ni, sana. Oh. Mari, mari, mari. Mari, mari. Duduk tapi besar ni je. Okey. Kena bayar asing. Okey, tengok sini. Tengok sini. Kalau tangku pekis, tengok sini. RM5. Satu. Dua. Tiga. Tengok orang ini. Ini dalam lantung besar. Sekejap, sekejap. Sekejap, sekejap lagi. Sekejap lagi. Kasih yang pengiring ni cantik sikit ya. Oh boy. Memang kencing. Memang kencing. Tu kat sana pula, sana. Jangan buat mati. Eh, nanti dia mati. Tak nak, tak nak. Nanti mati. Tak nak. Tak ada, tak apa. Ha? Kan nangis pula balik.